Assalamualaikum, selamat ah, petang. Bersama Merusi Malaysia petang ini di Bernama ya. TV, saya Wan Sharina. Saya saya Taufik Isa tengah gelak ni Wan Sharina petang ni kan. Itulah Happy ya, ah, itulah rasa macam ceria sikit hari ni kan. Ceria hari ni. Mungkin sebab dah lama tak berpasangan Berganiga, dengan tak berpasangan. Ah, dengan Taufik. Betul, ini saya pun dah lama. baru berjumpa semula 19 mm -hmm. September tarikh hari ini, betul. Macam biasa kita akan kongsikan dengan anda berita-berita semasa sepanjang hari ini. Kiranya mm. news of the day lah sebelum betul. kita berakhir aa, petang ini dan pada sebelah malam anda boleh saksikan melalui uh, buletin bernama pula. Okay, ya. um, ada topik menarik sebenarnya petang ini yang kita ya. akan ketengahkan hmm. uh, tentang kesihatan sebenarnya. Nak tahu apakah topik tersebut uh, bersama tetamu kita sebentar nanti. Uh, tapi sebelum tu seperti biasalah kita kongsikan dahulu uh, seperti yang Rina katakan, perkembangan setakat petang ini. Uh, seperti biasalah cuaca menjadi uh, fokus kita pada hujung-hujung tahun hmm. ini kan. Uh, di di ibu negara ketika ini pun sedang uh, hujan renyai dan ada perkembangan uh, tentang uh, persiapan banjir, kesiapsiagaan banjir terutama sekali di negeri Pahang di mana semua semua jabatan dan juga agensi kerajaan di negeri itu diletakkan dalam keadaan berjaga-jaga untuk menghadapi monsun Timur Laut MTL yang diramal berterusan sehingga Mac tahun depan. Dan Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail berkata kerajaan negeri mengambil langkah persediaan lebih awal untuk memastikan tahap keselamatan dan juga kemudahan disediakan adalah pada satu tahap yang terbaik dan beliau berkata semoga seluruh rakyat Pahang terutama di kawasan berisiko dapat bersiap sedia lebih awal dan juga mendengar arahan pihak berkuasa apabila diarah ke pusat pemindahan sementara PPS. Kalau kita dapat saksikan semalam Sultan Pahang Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah menitahkan semua pihak termasuk pentadbiran kerajaan negeri dan juga seluruh rakyat di negeri ini untuk meningkatkan kesiapsiagaan menghadapi musim banjir yang dijangka berlaku tidak lama lagi. Dan bagi dia juga berita persediaan rapi perlu dilakukan segera oleh semua agensi dan juga jabatan berkaitan untuk memastikan keselamatan dan juga kebajikan penduduk di kawasan berisiko tinggi sentiasa terjamin. Sementara itu, Jabatan Meteorologi Malaysia, Met Malaysia mengeluarkan amaran ribut petir, hujan lebat dan juga angin kencang di lapan negeri termasuk Pahang sehingga jam 5 petang ini dan Met Malaysia Menerusi si hari ini memaklumkan amaran itu membabitkan 5 daerah di Pahang iaitu Cameron Highlands, Lipis, Raub, Jerantut dan juga Kuantan hmm. bila ada musim Timur Musim timur laut ni kita cuaca hujan sekarang ni ramai yang suka pergi camping Labukemas sebagainya pastikan lokasi tersebut orang kata tidak berbahaya bukan di cerun-cerun bukan di lereng sebab ada juga risiko tanah runtuh ketika musim musim ini. kepala air dan sebagainya kan dan untuk orang-orang pantai timur anak-anak tengkujuh ah sebab saya tak memang tunggu hujung tahun dan memang itulah yang kita selalu hadapi dan kita dah bersedia dah macam lah saya orang pantai timur jadi selalu sangat seronoklah dulu ulu masa sekolah Aha. kalau hujung-hujung tahun Aha. tu memang dalam kelas hujan awan semua langit gelap kat luar hujan dengan lebatnya tapi mm -hmm. kita dalam kelas belajar agak-agak bayangkan sedap ke tidak seronok ke tidak Sunok seronok tertidur seronok tu. seronok tertidur <laughs> seronok tapi masa tu pula kan cikgu tak berapa mengajar sangat sebab tengah uh, SPM okey okey lagi seronok, <laughs> jadi seronok lagi, lagi seronok jadi lagi seronok aja. tapi okay. ada tak orang kata ada cikgu bagi tips keselamatan ke waktu tu ke jangan main kat situ jangan ya, main ya, sini saya rasa, rasa benda tu macam memang semua orang tahu mm. Mm -hmm. dan semua orang saling berpesan sampaikan kita tak ingat ia sebagai satu peringatan ia dah sebati dengan kita dah wow. Aa, nak jalan dalam air petakung macam mana saya tak dapat merasai kemeriahan tersebut tapi bila Rina ceritakan rasa mm. seronok juga oh, saya dapat ya. Ya. dapat kembali ke rasa <laughs> seronok kalau... okey mm. uh, ini uh, pula masih lagi berkaitan dengan uh, apa yang ada di sekitar um, pantai timur mm. saya kira orang pantai timur menunggu sangat ECRL ini yeah. tapi uh, buat waktu ini diumumkan bahawa kerja pembinaan ECRL projek mm laluan rail Pantai Timur di mrr 2 Jalan Lingkaran Tengah 2 FT28 arah Batu Caves melibatkan struktur sementara temporary steel canopy telah pun dihentikan mm -hmm. dan uh, pemiliknya MRL uh, menyebut bahawa kerja-kerja ini dihentikan sementara menunggu siasatan menyeluruh oleh pihak berkuasa berkaitan susulan insiden kemalangan sebuah kenderaan jenis Suzuki Swift pada kira-kira pukul 2 petang semalam di kawasan berkenaan dan MRL mengambil maklum insiden tersebut jadi berdasarkan maklumat semasa pemandu kenderaan yang terlibat berada dalam keadaan selamat dan ECRL akan memberikan bantuan kewangan segera kepada pemilik kenderaan yang terlibat bagi meringankan beban yang ditanggung sementara menunggu hasil siasatan pihak berkuasa dan proses tuntutan yang berkaitan dan laluan yang terlibat telah pun dibuka semula untuk kegunaan orang awam dan pengguna jalan raya nasihatkan kepada hati serta mematuhi arahan trafik dan panduan keselamatan dikeluarkan oleh pihak berkuasa di lokasi berkenaan dan kalau kita tengok gambar Tadi itu pun yeah. um, ini berkenaan um, dengan seorang pemandu wanita yang nyaris maut selepas mm -hmm. kereta yang dipandunya uh, dihempap tiang perancah projek pembinaan ECRL di MRR2 Batu Caves mm -hmm. berdekatan Tul Gombak. Ya, yeah. mm. saya saya cross sensitif selalu di kawasan orang kata uh, construction ni saya macam tiba-tiba tengkuk tu rasa macam keras mm. macam mengem sikit rasa. sikit dah kalau boleh nak laju sikit daripada mm. tempat mm. tu kan rasa mm. macam betul, betul. Rasa saya macam, boleh. macam sentiasa terfikirkan saya boleh perkara, perkara yang buruk berlaku. Okey, ini uh, warna-warni um, pelan raya negeri uh, ke-17 uh, Sabah di mana ada cerita-cerita ya yeah, macam macam biasalah bila pelan raya ada saja cerita ini yang terbaru uh, berkaitan dengan calon Barisan Nasional Dewan Undangan Negeri Don Kunak iaitu Anil Sandu di mana ada dakwaan yang mengatakan beliau menggunakan gelaran datuk secara palsu serta memiliki kelulusan akademik yang tidak sah perkara tersebut dinafikan dan ketua pemuda AMNO bahagian Ladangtu menegaskan bahawa semua gelaran dan juga kelayakan yang dimilikinya adalah sah ...diperakui serta mempunyai rekod rasmi. Tuduhan itu tidak benar dan dibuat dengan niat jahat... ...untuk merosakkan nama baik serta reputasinya... ...sebagai calon BN bagi kawasan KUNAK. Menurut beliau, naratif fitnah itu seperti sengaja dikitar semula... ...setiap kali menjelang pemilihan ataupun pilihan raya... ...sama seperti tuduhan tidak berasas yang pernah dilemparkan... ...kepada Ketua Pemuda UMNO Bagian Ladatu itu pada tahun 2018... ...dan melihat penyebaran tuduhan dan dawan itu... ...sebagai tindakan terdesak pihak tertentu yang sekali lagi... Pilih fitnah sebagai senjata politik menggambarkan betapa kotornya pendirian serta ketandusan idea mereka. Dan mengulas lanjut, Anil berkata sebelum beliau diangkat sebagai calon pada PRN 17, proses tapisan telah dilakukan dengan ketat dan beliau yakin fitnah yang dimainkan itu tidak akan menjejaskan fokusnya dalam menjalankan tugas di kawasan Dun Kuna. Itu dia, berkata be gentle lah kan bila dah pilihan raya ni kita janganlah main isu-isu yang seperti ini. Satu yeah. lagi macam... Kadang-kadang ada anti semenanjung punya isu mm -hmm. jadi itu mm -hmm. menjejaskan keharmonian kita sebagai rakyat Malaysia ini. Ya, kalau perkara yang mungkin nak sentuh sentimen tapi ia bersifat sementara sebab masa mm -hmm. pilihan raya itu saja ya? tapi kesannya itu kita bawa sampai lepas pilihan betul, raya pun masih betul. lagi teringat-ingat dan terasa. Mm -hmm. Okey. Um ini berita daripada TNB berkenaan dengan Tenaga Nasional Berhad yang mengalami kerugian sebanyak 4.57 bilion ringgit dari 2020 hingga Ogos lalu akibat penggunaan bekalan elektrik secara haram di premis yang menjalankan aktiviti melombong matawang kripto khususnya bitcoin dan datuk sri fadilah Yusof timbalan perdana menteri menyebut jumlah kerugian itu dikenal pasti selepas TNB berjaya membongkar 13827 premis yang melakukan aktiviti berkenaan dalam tempoh itu datuk sri fadilah yang juga menteri peralihan tenaga dan transformasi air menyebut bagi mengekang isu berkenaan TNB mewujudkan pangkalan data yang menyimpan rekod lengkap pemilik dan penyewa premis yang disyaki terlibat dalam kecurian elektrik berkaitan berkaitan perlumbungan Bitcoin sebagai rujukan dalaman untuk mengenal pasti serta memantau premis mencurigakan seterusnya menjadi asas kepada tindakan operasi pemeriksaan yang mungkin akan dilakukan dengan lebih kerap lagi. Ini uh, dijawab Timbalan Perdana Menteri semasa ditanya oleh um, Ahli Parlimen Kota Melaka mengenai jumlah premis yang berjaya dibongkar TNB kerana aktiviti menggunakan bekalan elektrik secara haram untuk aktiviti melombong mata wang kripto. Hmm. Hmm. Adakah mata wang tersebut akan di orang kata confiscate juga ataupun mata wang selamat. Mata tu selamat. <laughs> Premis yang tak selamat. Okey. Uh... kena bayar baliklah. Orang kata kerugian uh, hmm. TNB, TNB tersebut kan. Ya. Mata wang selamatlah. Okey. Ini uh, tentang uh, lawatan rasmi Perdana Menteri ke benua Afrika iaitu uh, ke Ethiopia, ke uh, Ethiopia, Afrika Selatan dan juga Kenya. Hari ini hari kedua lawatan rasmi beliau uh, di Ethiopia, di mana beliau melakukan kunjungan ke muzium peringatan kemenangan A2, iaitu sebuah mercu tanda kebudayaan anakonik uh, untuk memperingati kemenangan bersejarah Ethiopia dalam pertempuran A2 pada tahun 1896. Uh, bangunan itu menjadi simbol kebebasan Afrika dan juga pemberkasan masyarakat kulit hitam uh, menjadi tumpuan ramai pengunjung selain lokasi pelbagai acara kebangsaan yang bukan setakat meraihkan kemenangan ketenteraan, uh, malah menyentuh aspek diplomasi, keberanian, perpaduan serta kebanggaan nasional negara itu. Agenda perdana menteri terus ialah melakukan kunjungan hormat ke atas Presiden Ethiopia, Tayyip Aske Selasi, di pusat konvensyen antarabangsa Adis dan kemudian beliau yang juga menteri kewangan akan menghadiri forum perniagaan peringkat tinggi bagi Malaysia-Ethiopia dan ini disusuli dengan majlis sambutan rasmi untuk Datuk Sri Anwar pada sebelah petang di Istana Negara termasuk memeriksa pembarisan kehormat serta acara menanam pokok persahabatan. Uh, Perdana Menteri juga akan melawat Istana Negara yang memaparkan sejarah dan juga budaya Ethiopia serta menghadiri mesyuarat dengan Perdana Menteri Ethiopia Dr. Abi Ahmed Ali. Dan kedua-dua pemimpin akan menyaksikan pertukaran MOU mengenai kerjasama dalam bidang kesihatan, perjanjian perkhidmatan udara dan satu MOU mengenai kerjasama dalam bidang pelancongan. Ada juga uh, dokumen kolaborasi antara DBKL serta pentadbir Bandaraya Addis Ababa untuk memuktamadkan mekanisme bagi mengekalkan dialog strategik selain membuka ruang kerja ...kerjasama jangka panjang untuk kedua-dua negara ini merupakan lawatan sulung Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Ethiopia dalam usaha Malaysia untuk mempertingkatkan lagi hubungan dengan benua Afrika menerusi ibu pejabat Kesatuan Eropah di situ. Okey, kita ke Pulau Pinang ini berita lanjutan ataupun susulan daripada tragedi yang telah pun dilaporkan sebelum ini luahan daripada seorang isteri berusia 19 tahun Nur Natasha Amira Isa yang menyebut bahawa beliau redong uh, Cuma beliau tidak mahu orang membuat Andaian dengan apa yang berlaku Kerana orang tidak berada di tempat mereka Merujuk kepada kejadian Seorang lelaki iaitu suaminya Yang ditemui lemas selepas dilaporkan Terjatuh dari jambatan Pulau Pinang Pada ahad lalu dan Nurul Natasha Beritahu suaminya Elminu Zamani Aizad Abdul Azim 25 tahun Sebelum ini menunjukkan keadaan Seperti terkena gangguan misteri Apabila dia pernah mengadu dikejar Banyak orang dan ketika mereka dalam perjalanan Jalan pulang dari Kuala Lumpur beberapa minggu lalu, arwah suaminya dikatakan maklumkan mengalami sakit kepala sehingga terpaksa berhenti di RNR uh, Sungai Perak sebelum uh, kemudiannya meracau uh, dan hingga menyebabkan semasa di RNR itu um, ambulans terpaksa dipanggil untuk um, membawa suami uh, beliau ke hospital Taiping walau bagaimanapun mereka kemudiannya menyambung rawatan di hospital berhampiran dengan rumah sahaja dan diberitahu juga bahawa mereka mengambil keputusan untuk berpindah dari rumah sewa di Padang Serai Kedah ke rumah ibu Natasha di Bertam pada minggu lalu selepas kejadian tersebut ya baru uh -huh. baru sajalah uh -huh. maksudnya dan uh, mengakui hubungannya dan suami pun tidak mempunyai sebarang masalah mereka juga pernah beberapa kali berubat secara rawatan Islam sebelum ini uh -huh. hmm, dan dia sendiri dimaklumkan mengenai kejadian oleh pihak polis kira-kira pukul 8 malam menerusi panggilan telefon dan tidak langsung menyangka ataupun ya sangat-sangat terkejut malah uh -huh. tidak percaya pada awalnya mendengar uh -huh. berita ini uh -huh. Hmm. Kalau kita boleh rujuk sedikit-sedikit, ya, hmm. um, ya, uh, peristiwanya seorang lelaki dilaporkan terjatuh dari Jambatan Pulau Pinang pada Ahad dan kemudiannya ditemui lemas dalam operasi mencari dan melamat yang berjalan selama hampir dua hari oleh pelbagai agensi keselamatan. Ya, okey. Itu um, masih muda lagi seorang so, yeah. ibu yang masih muda lagi kan mm -hmm. terpaksa mengharungi perkara ini baik, uh, ini berita yang membanggakan khususnya kepada warga Universiti Malaya apabila Universiti itu mengekalkan kedudukan sebagai Universiti terbaik di Malaysia untuk tahun ketiga berturut-turut dalam QS World University Rankings uh, Sustainability 2026 dan UM dalam kenyataan pada selasa uh, memaklumkan di peringkat global Universiti itu berduduki tempat ke-166 daripada 2001 institusi uh, kukuh dalam kelompok 9% 100 teratas universiti paling mampan di dunia dan ke-16 di Asia dengan skor keseluruhan yang mengagumkan sebanyak 85.4% daripada 100 dan prestasi UM ini mencerminkan komitmen tinggi untuk menyematkan kemampanan merentasi penyelidikan, pengajaran tabi urus dan juga pelibatan komuniti. Kalau kita dapat saksikan QS World University Ranking Sustainability ini sebenarnya menilai universiti tentang sejauh mana mereka ini menangani cabaran alam sekitar global dan juga sosial yang mendesak berpandukan kepada metrik dengan matlamat pembangunan mampan SDG Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB dan UM UN memaklumkan universiti itu juga cemerlang dalam kategori kesan sosial menduduki tempat ke-10 di Asia 163 di peringkat global dan uh, bagi pertukaran pengetahuan, uh, kedudukan ke-71 dengan skor 97.4 dan keboleh gajian dan peluang, kedudukan ke-99 dengan skor 96.5. Untuk kategori kesan alam sekitar, UM menduduki tempat ke-177 di peringkat global serta ke-35 di Asia dan mengekalkan kedudukan terbaik di negara ini dalam tabi urus tempat ke-397 di peringkat global. Ah uh, Nek Chancellor Universiti Malaya Profesor Datuk Seri Dr. Nur Azwan Abu Osman berkata pencapaian ini uh, sebenarnya mencerminkan komitmen teguh UM terhadap kelestarian dan tanggungjawab kolektif untuk membentuk hala tuju baru uh, bagi kemakmuran global untuk semua termasuklah untuk generasi masa hadapan dan um, mereka juga terus memajukan agenda SDG SDG serta Alam Sekitar, Sosial dan Tabi Urus ESG melalui kecemerlangan pendidikan, pendidikan inklusif dan juga tabi urus yang bertanggungjawab untuk memastikan UM bukan sahaja cemerlang di peringkat global tetapi juga memacu impak bermakna bagi kemanusiaan dan juga alam sekitar. Tahniah kami ucapkan kepada seluruh Uh, warga uh, University Universiti Malaya UM teruskan kecemerlangan. Mm -hmm. uh, okey uh, kita tadi pun dah sebut kita akan angkat satu topik untuk kita sama-sama bincangkan mm -hmm. dan topik ini saya tahu kenapa dia muncul hari ini. topik sebab semalam dekat Bernama ada ujian saringan kesihatan. Ah uh, betul. Jadi saya rasa penerbit kita dah pergi dan dapat result dia lepas dapat result tu dia terus nak buat tajuk cakna pra diabetes Kita rasa macam kena macam rasa perlu, macam mungkin-mungkin mungkin, mungkin, mungkin uh, result dia baguslah uh, tu. Okay, result dia bagus. Mungkin juga. Okay. Sebab lepas tu dia kata dia buat dalam kalangan kanak-kanak dan remaja. Ah, itu oh. macam tak relevansi kanak-kanak dan remaja dengan penerbit kita lah. Tapi untuk yang lain-lain mungkin betul inilah dia yang kita nak berikan perhatian yeah. kerana jangan tak tahu memang uh -huh. betul... Um, pre-diabetes ataupun penyakit diabetes pun uh, sampai tahap yang agak membimbangkan pun uh -huh. ada berlaku dalam kalangan kanak-kanak dan ini yang kita nak faham okay. kenapa uh -huh. kita uh, hubungi menerusi talian telefon Dr Alexis Anandas Pensyarah klinikal dan pakar pediatrik uh, endokrinologi Hospital Sultan Abdullah UiTM di talian sekarang ini hello doktor hello hello selamat datang yeah. hai doktor boleh dengar kami ya boleh, boleh. Terima kasih oh, atas uh, pengenalan dan saya juga nak menyatakan penghargaan sebab memberi saya peluang untuk berkongsi berkenaan topik yang dekat di hati saya. Baik-baik. Terima kasih Doktor kerana bersama kami. Doktor, kalau kita lihat ada statistik yang dibekalkan kepada kami ini, untuk tahun 2021 saja lebih 222 ribu kes baru dilaporkan di seluruh dunia berkaitan dengan diabetes di kalangan kanak-kanak. Dan bagaimanapun, kadar kematian kalau kita lihat dan juga komplikasi yang berkaitan dengan diabetes kanak-kanak kelihatan sedikit menurun. Sekaligus ini mencerminkan penambahbaikan dalam penjagaan dan juga pengurusan kesihatan tersebut. Jadi bagaimana pandangan Doktor berhubung perkara ini? Apabila kami sebut tentang komplikasi, terdapat dua kumpulan komplikasi yang biasa kami tengok iaitu macrovascular atau salur besar yang membekalkan otak dengan jantung atau microvascular atau salur kecil. Ini termasuk komplikasi biasa ni yang melibatkan buah pinggang, saraf ya dengan mata. Kita sekarang ni dengan perkongsian dari dalam dan daripada luar negara, kita dah kenal pasti berkenaan matlamat kami iaitu mengurangkan kadar gula dalam badan untuk mencapai tahap yang kita kita inginkan. So, maklumat kita ialah untuk mengurangkan HbA1c atau purata gula dalam darah untuk 3 bulan yang sebelumnya. Kami cuba mengurangkan HbA1c di bawah 7% supaya kadar komplikasi kanak-kanak dengan remaja sama dengan orang tanpa diabetes. Beberapa bantuan yang kita dapat termasuklah. Satu, kita mendapat akses kepada atau ubat-ubat yang semakin baik generasi baru yang semakin senang diperoleh dan kurang kesan sampingan. Di samping itu kami juga mendapat cara pemantauan gula yang semakin baik seperti sensor berterusan, pemberian insulin secara automatik menggunakan pump dan kami juga tidak mengurangkan kepentingan pengajaran kedua-dua kepada doktor atau pegawai perubatan yang lain dan juga masyarakat secara khususnya keluarga dengan diabetes jenis 1 di mana kita meningkatkan kesedaran dan pendidikan. Hmm. Okey, baik uh, Doktor, kalau kita sebut tentang diabetes ini sendiri Yang kita tahu secara umumlah saya kira Ada tahap-tahapnya Dan tahap-tahapnya ini pun uh, diukur uh, Berdasarkan kepada uh, Tahap Kandungan gula dalam darah Tapi yang kita tahu maknanya jenis Tahap 2, tahap 3, tahap 1 hmm. dan mungkin Semakin tinggi tahapnya tu Semakin teruklah keadaan diabetes itu hmm. Bagaimana pula dengan uh, Yang dialami oleh kanak-kanak mengapa ia boleh berlaku begitu dan ada tahap yang tertentu untuk kanak-kanak sahaja ataupun memang mereka juga sama juga kena tengok keseriusan uh, penyakit itu. Jadi uh, diabetes ialah keadaan serius yang berlaku apabila pankreas iaitu organ yang menghasilkan insulin tidak dapat menghasilkan insulin langsung ataupun apabila tubuh kita tidak dapat menggunakan insulin yang dihasilkan dengan baik. Komun insulin mempengaruhi bagaimana tubuh menukar makanan menjadi tenaga. Jadi tanpa insulin yang mencukupi, gula tidak dapat masuk ke dalam sel dan kadar gula dalam darah akan semakin tinggi. Kita ada beberapa jenis diabetes seperti yang dinyatakan tadi. Yang pertama ialah diabetes jenis 1 yang kerap kali berlaku di kalangan kanak-kanak dan remaja. Diabetes jenis 1 berlaku apabila badan tidak dapat menghasilkan insulin langsung atau tidak mencukupi untuk menampung keperluan. Diabetes jenis 2 atau sebelum ini dikategorikan sebagai diabetes dewasa. Namun dalam 20 tahun kebelakangan ini, lagi banyak kami temui di kalangan kanak-kanak dan remaja. Sebab utama ialah semakin banyak orang muda mengalami berat berlebihan. Dan diabetes jenis 2 ini berlaku apabila badan tidak menggunakan hormon insulin yang dihasilkan dengan sebaiknya atau apa yang kami panggil sebagai insulin resistance. Diabetes yang terakhir yang mungkin melibatkan kanak-kanak dan remaja ialah Diabetes genetik, apabila terdapat gen yang berfungsi yang mengawal sama ada penghasilan atau penggunaan insulin dengan tidak sempurna. Diabetes ini sering dijumpai dalam bayi yang mungkin di bawah satu tahun atau remaja. Uh -huh. Doktor, sebenarnya uh, diabetes ni ataupun pre-diabetes di kalangan kanak-kanak dan juga remaja, saya sebenarnya baru tahu hari ini sebenarnya hmm. dan tak tahu pun sebenarnya kewujudan perkara tersebut. Jadi mungkin uh, mereka penonton di luar sana ingin tahu juga apa agaknya tanda-tanda awal uh, diabetes di kalangan kanak-kanak dan juga remaja dan mungkin ada langkah-langkah pencegahan awal yang boleh dilakukan uh, sekiranya terdapat simptom-simptom tersebut, Doktor? Bagi diabetes, terutamanya diabetes jenis satu, Tanda-tanda yang gejala yang biasanya berkembang dengan cepat dia termasuk rasa dahaga yang kuat, kerap membuang air kecil dan ini mungkin kita sedar dalam kanak-kanak yang dah dilatih menggunakan tandas. Maksudnya bu bukan berterusan apa yang kita panggil bed wetting atau uh, membasahkan tilam pada waktu malam. Rasa lapar yang melampau dan walaupun kanak-kanak atau remaja ni dia makan, Uh, berdasarkan uh, kelaparan yang melampau berat badan tetap berlaku uh, di mana ada penurunan berat badan tidak sengaja keletihan keresahan perubahan tingkah laku antara anak-anak kita dan juga dalam keadaan yang kita kata dah lama apa yang kita boleh dapat ialah nafas akan akan berbau buah-buahan dalam uh, dalam kanak-kanak ini hmm Okey, seawal jadi, usia kira, mana, kira, doktor sebenarnya mereka boleh terkena pre diabetes yang paling kecil, paling muda sekali umur berapa? Jadi pre diabetes sebenarnya bermaksud keadaan di mana kanak-kanak tersebut belum mendapat diabetes lagi, okay. belum dapat diabetes lagi. Tapi kalau kita nak nak bercakap tentang berapa muda anak-anak yang boleh mendapat diabetes, kita boleh dapat diabetes. Seawal usia di bawah satu tahun, beberapa bulan, dan biasanya golongan ini atau golongan bayi ini mempunyai diabetes yang disebabkan oleh genetik. Mm -hmm. Okey. Kalau kita bercakap tentang uh, rawatan diabetes uh, dan juga pra diabetes ini, uh, doktor kepada kanak-kanak dan remaja khususnya, um, apa pilihan yang ada? Rawatan kita biasa bahagikan kepada jenis diabetes yang kita ada. Untuk rawatan jenis satu, diabetes jenis satu, dia ada empat langkah yang penting. Yang pertama ialah pengambilan insulin. Dan pengambilan insulin ni dengan uh, teknologi yang kita ada dengan generasi insulin yang baru dia semakin mudah. Kita ada pen-pen hmm. yang kita panggil smart pen di mana kita boleh tengok kegunaan harian. Kita juga ada insulin yang boleh diberi secara automatik atau apa yang kita panggil sebagai insulin pump di mana penyampaian insulin diberi lebih sekata. Kita juga Perlu langkah kedua di mana kita ada pemantauan gula dalam darah. Kita secara amnya, kita cucuk di hujung jari untuk tengok bacaan gula. Tapi sekarang ini kita juga mempunyai sensor di mana ada pemantauan gula secara berterusan yang menyenangkan kedua-dua kanak-kanak dan juga perubatan yang melihat bacaan tersebut. Okay. Yang ketiga, pemakanan sihat. Dan ini saya tidak dapat uh, kita nak beri cukup keutamaan disebabkan saya ingin sampaikan yang bukan sahaja anak-anak dengan diabetes malah keluarga itu sendiri tiada salahnya kalau kita meningkatkan pemakanan dan pengambilan sayuran buah-buahan, sebab kita kena ingat yang anak-anak yang kecil kita ni masih bertumbuh, kita tak nak beritahu orang seakan-akan mereka diabetes orang tua di mana mereka tidak boleh ya. makan langsung makanan-makanan ya. yang berzat yang tinggi, yang, yang mempunyai keupayaan untuk bantu pertumbuhan dan langkah terakhir yang kita galakkan ialah bersenam. Bersenam secara berkala. Uh -huh. Dua langkah yang terakhir ini lebih relevan dengan kanak-kanak, kebanyakan kanak-kanak dengan remaja dengan diabetes jenis tua di mana mungkin berkait dengan berat badan berlebihan. Uh -huh. Sekiranya kita ingin menolong kanak-kanak yang ingin hilang berat badan, kita galakkan supaya bersenam sekurang-kurangnya 60 minit sehari boleh-bolehnya. Uh -huh. Kita ada pasukan atau kita ada kumpulan di mana kita boleh membantu dengan pakar pemakanan, dietitian, pegawai perubatan, um, kita ada kita ada kita punya jururawat-jururawat yang mahir tentang diabetes yang mana kita ya. boleh menolong. Yang boleh membantu. Betul. Baik, um doktor terima kasih um atas perkongsian yang ada walaupun masa kita sedikit saja mungkin kita boleh sambung pada edisi yang berikutnya, doktor pada lain masa. Boleh. Terima, Terima kasih. Kasi. Ya. ya. Okey, itu dia. Paling penting sekali sebenarnya, orang kata satu lifestyle yang aktif, mm -hmm. bersenam, mm -hmm. bergeraklah kan. jangan kita duduk saja tengok TV, main game saja. Dan mm -hmm. juga paling mm -hmm. penting juga, makanan yang berahsia. Mm -hmm. Jadi, keluarga, ibu dan rumah tu juga perlu tahu sebenarnya makanan-makanan yang dihidangkan kepada anak-anak ini adalah berhasiat Sebab kalau nak cakap pasal anak-anak, mm. mungkin itulah mereka harus bermula dengan ibu bapa dan keluarga Betul. mereka. Semalam aa. ibu okey? Darah atas? Ibu? Huh? Ibu ibu yang ini? Ibu ini. Semalam kata cek darah juga kan? Uh, saya semalam tak sihat. Tak sihat tak? Uh, uh. Ah, okay. Jadi Bila tak bersenang. cek semalam. Boleh bersenang lepas ini. Apapun, sepertai ini berakhir di sini. Teruskan bersama kami di Bernama TV untuk kepada dalam, dalam dan juga luar negara setelah kisah. Nampak? Gagap sikit sebab, eh, tapi, sebab mengatakan saya. Saya Wan Syari nak jumpa lagi. Okay.